Saya Dr. Farun, pakar pediatrik dan pakar pulmonologi pediatrik di Apollo Vanakram Chennai. Topik perbincangan kita hari ini adalah asma pediatrik. Sekarang berkenaan dengan asma, ia tidak sama seperti asma pada orang dewasa. Asma pada kanak-kanak sebenarnya kita lebih cenderung memanggilnya sebagai berdehid. Okay? Kita tidak memanggil kanak-kanak bawah enam tahun sebagai asma. Kebiasaannya kita panggil mereka sebagai berdehid dan hanya kanak-kanak lebih enam tahun sebagai asma. Itulah sebabnya kita melihat ramai kanak-kanak yang sering uh, mendapat uh, rawatan nebulizer dan mengalami berdehid sehingga umur lima tahun Tetapi ramai antara mereka sebenarnya bertambah baik sepanjang hidup mereka dan langsung tidak mengalami berdehid atau asma seperti ini pada masa akan datang okay? Jadi mana-mana kanak-kanak yang mengalami berdehid dalam lima tahun pertama usia mereka tidak semestinya akan menjadi pesakit asma apabila dewasa kelak Ini adalah perkara yang paling penting jadi bagaimana anda mengesan asma pada kanak-kanak. Hanya ada dua atau tiga simptom yang sangat sangat penting. Okay? Perhatikan tidur anak anda pada waktu malam. Jika dia batuk terlalu banyak pada waktu malam, terutamanya tengah malam dan awal pagi antara jam 4.00 hingga nanti kemandan. Batuk yang mengganggu tidurnya. Ini adalah simptom yang paling utama dan penting. Perkara kedua, batuk yang mengganggu waktu bermain atau bersenamnya. Seorang kanak-kanak pergi bermain atau berlari tetapi dia terus menerus batuk dan tidak dapat melihat dengan jelas. Jadi kita telah faham apa itu asma di sini dan apakah simptom utama asma. Dan kadang-kadang anda juga boleh melihat pernafasan yang sangat laju dan anda juga boleh nampak lekukan di sini bergerak seperti ini dan semua ini adalah tanda sokongan yang boleh anda temui pada mana-mana kanak-kanak yang menghidap asma. Tetapi penyiasatan yang paling penting untuk mengesahkan asma ialah spirometri. Untuk kanak-kanak berumur lebih 6 tahun, kita lakukan spirometri paru-paru dan untuk kanak-kanak bawah 6 tahun, kita lakukan ujian yang dikenali sebagai impedance osilometri. Ini adalah satu teknik yang sangat baru. Sebelum ini kita tidak mempunyai impedance osilometri ini untuk kanak-kanak lebih 6 tahun untuk spirometri, anda perlu melakukannya dengan sedikit usaha sebenarnya. Doktor perlu meniup ke dalam satu alat yang sangat sukar untuk kanak-kanak bawah 6 tahun. Manakala untuk kanak-kanak bawah 6 tahun dengan impuls osilometri ini mereka hanya perlu duduk diam selama 30 saat hingga 1 minit sahaja. Jadi berkenaan rawatan seperti yang saya beritahu tadi, anda perlu mengesan sama ada terdapat bunyi berdehit atau tidak dan anda perlu mengelakkan makanan atau minuman sejuk seperti yang telah saya sebutkan. Dan untuk rawatan, kita akan gunakan ubat-ubatan khas dan juga nebulizer dan sebagainya yang telah saya terangkan dengan lebih terperinci sebelum ini. Terima kasih.